Para wanita sekalian, memang kerajaan kita memberikan perhatian kepada pendekatan-pendekatan yang baru untuk membantu masyarakat kita, termasuklah wanita. Kalau dulu selalunya kebajikan ditakrif sebagai welfare, hanya pergi ke pejabat daerah menunggu welfare fund. Tapi hari ini kerajaan kita di bawah pimpinan negeri ini mempunyai pendekatan yang agak berlainan. Selain daripada yang selalu kita beri itu welfare assistant, kita juga memperkasakan wanita supaya wanita mempunyai cara-cara baru untuk mendapatkan pendapatan dan seterusnya melibatkan diri di dalam kegiatan ekonomi yang bukan saja confined to Sarawak market, but we can go beyond Sarawak market. Sebab itu, saya dan rakan-rakan dalam kerajaan negeri sekarang ini dalam proses untuk mentransformasikan ekonomi kita yang berteraskan kepada teknologi. Dan saya percaya bahawa rakyat Sarawak sekian sekarang ini mempunyai latar belakang pendidikan yang boleh sesuai dengan transformasi ekonomi yang berteraskan kepada teknologi. Kalau dulu memang mungkin agak susah sedikit, tetapi hari ini dengan latar belakang pendidikan yang ada, saya yakin bahawa rakyat Sarawak termasuk wanita dapat menggunakan pendekatan yang baru dalam kita hendak menambahkan pendapatan dan juga menambahkan skala perkhidmatan yang harus kita beri kepada masyarakat kita. Today you have witnessed what are the various assistance that we have given to Sarawakian. It's no need for me to elaborate because Datuk Sri Fatimah has elaborated all the categories of assistance that we are giving, including wanita. I still remember in this hall last year, you need wealth with assistant, particularly senior citizen. Orang yang berumur lebih 6 tahun. Tak salah saya pengulu. Pengulu kita ada menyentuh sedikit sebanyak hal ini. Saya mengambil kira dan akhirnya kita ada dasar kenyalang gold card. Ini adalah satu cara seamless untuk membantu mereka yang berumur 60 ke atas. Dari sudut mendapat diskaun dalam perkhidmatan-perkhidmatan yang diberi kepada senior citizen. Yang keduanya ialah ada permohonan untuk kerajaan membantu apabila meninggal dunia. Memangnya hanya dah mati ni, tak apa-apa. Tapi minta kerajaan membantu pengurusan. Bagaimana hendak, tak tahulah, menguruskan jenazah dan seterusnya. Dan ini telah saya dengar dan GPS pun beri kepada mereka ini. Dan ketiga pula, dari sudut empowerment. Dan kita telah bersetuju untuk memberikan sedikit empowerment kepada wanita kita bagi mereka meneruskan usaha-usaha mereka masing-masing. I remember I promise you that when I have given or the government has given you the 1,000 endowment fund for the newly born so that they can cope
upon reaching 18 years, they need some assistance to enter university, or if they cannot enter university, to start small business. At least after 18 years, on compounded interest, they can have some money, a seed capital. We have given that, but then ada pula wanita kata, Datuk Petinggi, waktu kami bersalin tu, we need assistance also. Apabila dah deliver baby, regas susu juga naik, pampers naik, even dak jamu-jamu pun naik. Kena wanita kita lepas melahirkan nak mau jaga juga dikit lah, berjamu-jamu. And then I said I will consider, so the government is now giving assistance 450 ringgit to wanita during bersalin. Saya ngenang juga, ada yang bergaji hari. Kalau dia dalam confinement, memang tak dapat bekerja. Kalau tak ada kerja, tak ada gaji. And that is the time they need money. Begitu juga dengan apalagi wanita yang tak bekerja. Sometimes you need during that particular period untuk bantuan menyarakan diri dan juga baby yang baru lahir. Sebab itu kerajaan kita telah memberikan special fund starting from this year, 450 ringgit. Kepada semua ibu, yang masih produktif. Yang dah pencen, ya above 60. Dapat kuat-kuat kenyalang aja. Inilah beberapa pendekatan kebajikan cara baru yang dilaksanakan oleh pihak kita kerjaan, dan sudah tentu yang satu lagi ialah melatih wanita di dalam perniagaan, bidang keusahawanan. Dan saya telah melihat beberapa wanita yang telah berjaya di dalam usahawan, industri yang berteraskan kepada cottage industry yang boleh memasarkan produknya di luar negara. Saya bercerita dengan Datuk Seri Fatimah. Last week I was in Serikin and I saw one lady who told me that he has sold his product equivalent to 200,000 ringgit last year to America. Saya tanya dia, macam mana you jual? Dia kata online. Pembayaran macam mana? Mobile payment. Dan nampaknya perniagaannya berkembang. And that is not only wanita that I have seen, but I have encountered few wanitas who have been successful in this, though SME, small business, but they have captured international market. Sebab itu saya ucap tahniah kepada kementerian ini kerana make a very bold step to encourage women to do business based on digital transformation. Sebab itu saya rasakan bahawa online business or based on technology akan mengubah masa depan para wanita. Dan apa yang penting ialah latihan yang harus kita beri. Ingin saya nyatakan di sini bahawa the government through Sentech will work together with you. Dari sudut menggunakan the latest approaches including AI ataupun VR atau virtual reality dan augmented reality, dan juga dari sudut pemrosesan barang yang kita nak buat. And this is in collaboration with banyak syarikat-syarikat luar negara yang boleh membantu kita. The latest we have collaboration with Aeon Reality.
sebuah syarikat yang berada di Silicon Valley dan juga mempunyai cawangan di Eropa yang khusus mengeluarkan teknologi reality ini. Nama syarikatnya ialah Aeon Reality daripada Silicon Valley, dan sekarang mereka bekerjasama dengan Sentech untuk melatih para pelatih dalam sudut reality ini. Jadi tuan-tuan, puan-puan sekalian, inilah pendekatan kita untuk memperkasakan wanita. Selain daripada itu, satu lagi perkara yang saya nak sentuh di sini ialah selain daripada latihan, the question of trying to interact di antara satu sama lain dari sudut SME, dan di sini kerjaan kita telah, tadi saya naikkanlah 500 ke 1 million, 1 million to 2 million, that is seed capital grant, but you can have loan based on our microcredit. Kita ada 30 juta khas untuk usahawan-usahawan SME. Ini boleh dipohon menerusi Kementerian Dato' Amar Awang Tengah dan juga SCDC, dan ini dapat memberikan pinjaman kepada entrepreneur kita. Tapi yang penting ialah you must have a place for you to innovate. Jadi kita ada incubator. Saya telah meluluskan projek di Kota Semarahan untuk wanita. Selain daripada itu, boleh kerjasama dengan Tegas bagi kita melatihkan wanita kita dalam sudut teknologi ini. Puan-puan sekalian, yang akhir sekali saya nak kongsi di sini ialah sudah tentu apa yang telah kita laksanakan ini akan dipantau. Kita melihat kejayaannya. Kalau ianya berjaya, sudah tentu ia akan diperluaskan. Memang ada saya satu lagi dasar nak saya bantu wanita, tapi biarlah saya simpan dulu. Saya tidak dapat mengumumkannya. Kita akan kaji apa yang hendak saya bantu. Mudah-mudahanlah saya kerjaan terus beradalah. Kalau kita keluarkan mek ni dapat saya mula. Tapi mungkin tak neruskan saya jadi Ketua Menteri kita, akan saya laksanakan. Ada barang nak saya laksanakan untuk wanita. Dan alhamdulillah negeri kita aman. Kita jagalah keamanan negeri kita. Alhamdulillah Sarawak mempunyai kestabilan politik yang baik. Orang lain berkelahi, Sarawak tukang aman. Supaya negara kita aman sejahtera. Kena kita berteras kepada keikhlasan. Kami yang ada di pilih kita sebagai pemimpin, kami semuanya ikhlas-ikhlas belaka. After all, you serve the people. And God has selected us to serve you. Jadi kita, apa nama, khidmat dengan baik. Jadi kita doakan. Moga negeri kita sentiasa aman. Politik kita stabil, dasar kita mesra, dan pendapatan keluarga dan rakyat akan bertambah. Inilah niat kami yang ada dalam GPS, dan alhamdulillah kita telah memainkan peranan yang baik so far. Even Wan Berkelahi kata saya tadi, kita cuba amankan. Akhir-akhir kita yang mengamankan, mempunyai Perdana Menteri yang baru. Dengan itu, sekali lagi saya ucap tahniah kepada Yang Berhormat Datuk Seri Fatimah, kepada menteri-menteri muda beliau dan pasukan yang telah menjayakan majlis kita pada hari ini. Dan saya sukacitanya melancarkanlah Sarawak Women X. Saya pun si tahu apa makna X di sini. Global Innovative Entrepreneurship. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.